Kita mungkin pernah dengar, anda mungkin pernah dengar kan, kebaikan air lemon. Kita ambil air, kita peras sikit lemon ataupun kita hiris lemon masuk dalam tu, dan dia dikatakan mempunyai banyak kebaikan untuk kesihatan tubuh. Jadi melihat kepada situasi ini, ramai orang bila dia tengok, wow, lemon drink ataupun lemon water sangat bagus untuk tubuh. Jadi mereka pun fikir, apa kata kalau letak lemon dekat atas muka pula? Mesti ada kebaikannya juga. Jadi, sebelum anda berbuat sedemikian, saya nak bagi tahu siap-siap, jangan buat dulu. Bagi saya peluang untuk ulas tentang sama ada anda boleh atau tidak letak jus lemon atas muka anda. Baik, glowy girls, glowy guys. Kalau kita cerita tentang nak pulihkan jerawat, nak cerahkan kulit, salah satu DIY yang popular yang saya tengok ada dekat internet adalah, tahu tak apa? Guna jus lemon. So, basically kalau kita tengok jus lemon kan, kita akan kaitkan dia dengan vitamin C. Dan bila orang dengar vitamin C, immediately mereka akan faham bahawa wow, vitamin C kan boleh cerahkan kulit kan. Kalau dalam skincare, vitamin C boleh juga ada kesan exfoliation. So why not put lemon atau segala family lemon lah, limau purut ke apa-apa jenis tu lah, yang jenis keluarga limau tu, letak dekat atas kulit, atau lebih spesifik lagi, letak dekat atas jerawat ataupun bekas jerawat. Boleh tak kulit jadi cerah? So this kind of correlation kan, mengaitkan sesuatu situasi, macam ambil vitamin C tu, kaitkan dengan lemon, kemudian kaitkan dengan pemulihan kulit ni, sebenarnya sesuatu yang berbahaya kalau dibuat tanpa kajian. Sangat berbahaya, sebab saya risau kulit jadi rosak, dah tak boleh berpatah balik semula. So in order to convince you, saya nak yakinkan anda untuk tidak melakukan perkara sebegini, mari saya bentangkan sebab-sebab kenapa saya tak berapa galakkan. Saya tak berapa galakkan untuk anda ambil direct jus lemon letak dekat atas kulit ataupun letak dekat atas jerawat. So kita kena bermula dengan memahami terlebih dahulu komponen-komponen di dalam lemon. Kalau kita ambil sebiji buah lemon. So buah lemon ni dia ada 3 bahagian yang utama. Pertama adalah jus dia, ya. Kedua adalah fiber daripada lemon itu sendiri, atau nama lain dia adalah albedo. Ketiga adalah kulit. Lemon kan ada kulit. Kalau kita tengok chef-chef masak-masak tu, biasa dia kulit lemon tu dia pakai juga masuk ke dalam masakan. So kulit lemon ni dipanggil flavonoid. Jadi kita pergi pada jus lemon. Jus lemon ni kalau kita faham pecahan-pecahan komponen atau elemen, vitamin, khasiat di dalamnya, kita boleh pecahkan seperti berikut. Pertama, dia adalah 60% air. 60% of lemon juice adalah air. 5 ke 8% adalah citric acid. Citric acid ni sangat terkenal kalau dalam skincare. Ianya adalah sejenis AHA dan kerjanya adalah exfoliate, menanggalkan sel kulit mati. Kalau dekat dalam skincare lah, citric acid dalam skincare maksud saya, bukan jus lemon tu, but dalam jus lemon ada komponen citric acid and it is about 5 to 8%. Kemudian kita juga ada bahan-bahan lain seperti ascorbic acid, ada glucose, ada mineral, ada malic acid, and this component takes about 32 to 35%. So kalau kita lihat keseluruhan jus lemon tu memang bagus lah kan. Memang ada bahan-bahan yang kalau kita compare kat dalam skincare, benda tu wujud juga. Okay. So sekarang kita tengok pula lemon peel ataupun bahasa Melayu kulit lemon lah kan. Kulit lemon. So kulit lemon ni dia berbeza sedikit ya. Kulit lemon ni dia ada fatty acid. Dan fatty acid sebenarnya sangat berguna pada kulit, dan antara fatty acid yang terkenal kalau kita tengok kulit ataupun lemon peel ya, kulit lemon ni adalah linoleic acid. So kalau melihat kepada gabungan bahan-bahan yang ada ini, kita akan rasa macam kita boleh guna keseluruhan lemon tu ya, kita ambil lah kulit dia ke, jus dia ke, tempek kat muka, kita akan mendapat khasiatnya. Betul ke tidak? Tidak sebenarnya. Satu benda yang saya nak pesankan adalah kalau kita ambil jus lemon, satu perkara yang mungkin dari sudut formulator ataupun mereka yang membuat skincare ni, yang mereka perlu
kaji adalah kuantiti bahan. Secara umumnya, macam kita makan buah apple, kalau kita bayangkan kita makan buah apple, sebiji buah apple dengan buah apple yang lain kalau kita makan, walaupun dia dari pokok yang sama, dia boleh ada rasa yang berbeza, dia boleh ada crunchiness yang berbeza, dia boleh ada kuantiti khasiat yang berbeza-beza. So very difficult sebenarnya, walaupun tadi saya bagi percentage khasiat di dalam jus lemon dan lemon peel ni, tetapi sangat susah untuk kita tetapkan. Kalau kita kata kita memang betul-betul dalam satu jus lemon tu, satu buah lemon, ambil jus dia memang beginilah percentage bahan-bahan dia itu, memang susah kita nak tetapkan, sukar. So kalau dalam kajian makmal, ya, bila diambil jus lemon dalam satu sample size yang standard, biasanya yang akan dijumpai adalah jus lemon, ia akan mengandungi ascorbic acid hanya sebanyak 0.04% sahaja. Sikit tahu 0.04% tu, ya, tak sampai 0.1%, tak sampai 1% pun. Dan citric acid yang ada dalam sample size of lemon juice usually adalah sekitar 5% sahaja. So persoalannya di sini adalah, adakah bahan-bahan ataupun ingredient dengan percentage itu tadi mencukupi untuk memberikan khasiat kepada kulit? Itu satu benda persoalan dia. Kedua persoalannya bagi saya lah, saya nampak, adakah kita betul-betul boleh dapat percentage begitu? Kalau kita dapat, adakah sama seperti bila kita menyapu produk yang mengandungi bahan yang sama dengan percentage yang sama? Sebab kita faham bila kita buat produk, dia bukan hanya ada khasiat itu tau. Kita bukan boleh tempek ascorbic acid, citric acid terus kat muka. Untuk sesuatu bahan tu sampai pada kulit dan selamat untuk kulit, ada bahan-bahan lain juga yang perlu disampaikan. Perumpamaannya begini, kalau anda nak makan chocolate chip cookies, pernah makan chocolate chip cookies? Apa jenama chocolate chip cookies yang sekejap ada, sekejap tak ada tu? Apa namanya? Chips more. Astagfirullah. Saya peminat super ring. Chips more kurang sikit. Ya, kalau kita nak makan chips more dan kita suka the chocolate chip inside the chips more, kita suka chocolate chips itu, but kita nak makan dalam bentuk biskut, kita kena makan sekali tepung, mentega, gula, segala ramuan yang lain yang di mana chocolate chip itu berada. Faham tak? Itulah kalau dalam science of skincare ni, dia ada active ingredient dan dia ada non-active ingredient. Tujuan utamanya untuk menyampaikan active ingredient kepada kulit, kita perlu ada juga non-active ingredient tersebut. Ya, begitulah. But well, you still want to put jus lemon dekat atas muka? Baik, kita bincang dari sudut baik dia lah. Apakah kelebihan lemon, kelebihan bahan-bahan yang ada pada lemon ini kepada kulit, secara khususnya jerawat? Lemon apabila dikaji dari sudut bahan-bahan di dalamnya, ada banyak kelebihan sebenarnya bahan di dalam lemon itu, ya. So pertama, bahan di dalam lemon, kena betulkan tu. Bahan di dalam lemon boleh menghalang pertumbuhan ataupun mengurangkan pertumbuhan bakteria yang menyebabkan jerawat. So ada 3 kajian mendapati, ya, bukan sikit-sikit, 3 kajian. Lemon juice tu ada bahan di mana dia bersifat antibakteria dan boleh membantutkan dan menghalang pembiakan pertumbuhan, penggandaan, ya, bakteria penyebab jerawat. So jerawat yang disebabkan oleh bakteria ni biasanya jerawat yang teruk-teruk tau. So kalau kita boleh bantutkan ataupun hentikan penggandaan pertumbuhan bakteria itu satu berita yang bagus sebenarnya. So itu kelebihan salah satu bahan di dalam jus lemon ataupun lemon. Kedua, lemon ni dia mengandungi bahan yang boleh membantu mengurangkan penghasilan minyak berlebihan. Kita tahu yang punca jerawat ni salah satunya adalah kelenjar minyak terlalu aktif, menghasilkan terlalu banyak sebum ataupun minyak. So bila pori-pori tersumbat, timbullah jerawat, kan. So baiknya bahan di dalam lemon ni, ada satu kajian membuktikan bahawa ada satu bahan, ada satu elemen di dalam kulit sitrus, kulit buah-buah sitrus lah. So lemon kan sejenis sitrus, kan, yang dinamakan nobiletin, yang mana nobiletin ini menurut kajian oleh Journal of Investigative Dermatology boleh mengurangkan penghasilan sebum sekaligus mengurangkan saiz pori-pori, sebab saiz pori-pori boleh jadi besar kerana banyaknya sebum dihasilkan. So bila minyak kurang dihasilkan, saiz pori-pori jadi kecil dan kelenjar minyak juga boleh kita panggil diregulatekan, dikawal penghasilan minyaknya oleh bahan yang bernama nobiletin ini.
Satu lagi kebaikan lemon adalah dia mempunyai bahan yang boleh mengurangkan keradangan. Keradangan akibat jerawat ni satu benda yang serius ya. Kalau jerawat itu sampai ke stage ataupun fasa meradang, biasanya itu adalah jerawat yang agak serius dah. Dan jerawat begitu sukar untuk dipulihkan. Jadi menggunakan lemon ini, bahan-bahan di dalam lemon boleh membantu untuk mengurangkan simptom-simptom keradangan ini. Jadi keradangan tu tak jadilah nak muncul. Maka jerawat pun tak jadilah nak tumbuh. Itu bagusnya lemon. Kita bincang kebaikan bahan-bahan yang ada dekat dalam lemon atau secara umumnya benda-benda citrus ni lah kan, buah-buah citrus ni. Ini adalah satu fakta dan fakta ini dikaji. Ada scientific evidence yang menunjukkan bahawa lemon ni dia ada satu sifat, bahan dalam lemon ni dia satu sifat yang dipanggil phototoxic. Foto tu apa? Foto, cahaya matahari, foto. Toxic lah. So maknanya sesiapa yang menggunakan lemon juice, lemon lah ya, letak direct dekat atas kulit kemudian terdedah kepada sinar UV, maka kulitnya akan mengalami chemical reaction yang sangat-sangat berbahaya, sangat-sangat teruk yang dinama sebagai phototoxic dermatitis. Ya, kulit tu boleh jadi macam mana tau? Melepuh, burning, menggelembung. Dan benda ni bukan berlaku pada kadar yang biasa-biasa ya. Dia boleh sampai tahap first degree to second degree burn. Teruknya lepuhan akibat terdedah kepada cahaya matahari bila seseorang tu pakai jus lemon direct ke atas kulit dia. Gambar-gambar yang Cik Puan nampak tu, tuan-tuan Cik Puan nampak tu, itulah bukti-bukti yang menunjukkan betapa bahayanya suka-suka letak benda yang kita anggap kerana kita macam rasa okay, lemon juice, alright, lemon juice is fine, yeah. So lemon juice ada ascorbic acid, boleh letak je. Oh, tak boleh, kerana di dalam lemon juice, ya, di dalam buah lemon ni ada satu bahan yang dipanggil furocoumarin. Entah nama panjang dia, tapi nama tu pun dengar memang berbahaya dah lah nama tu, ya. Yang mana bahan ini memang sangat sensitif terhadap cahaya matahari. So kalau tanya pada saya, nak repair kulit yang rosak jauh lebih susah daripada nak jaga kulit yang elok-elok dah. So kesimpulan yang saya nak sampaikan dekat sini, memang betul jus lemon diciptakan dengan banyak manfaat untuk kulit anda. Tetapi lebih baik pakai produk yang ada bahan-bahan yang telah disusun, diformulakan yang sama bagus dengan bahan-bahan yang ada dalam jus lemon. Contoh tadi ada ascorbic acid, ada citric acid, ada segala mineral yang lain-lain itu. Lagi bagus beli yang dah ada bahan-bahan itu yang telah disahkan baik untuk kulit berbanding sapu terus jus lemon dekat atas muka. Kerana there's no turning back when you already experience all those worst thing to your face, ya. There's no turning back. So pesan saya, sebelum anda teruja menggunakan apa-apa DIY, sekali lagi saya pesan, ya, find the scientific evidence before you put it on your face. Alright? Pernah guna ke? Tak pernah guna? Pernah teringin nak guna? Cuba kongsikan dengan saya di ruang komen. Nak tahu siapa pernah guna, apa yang jadi, ataupun nak tahu siapa teringin nak guna, apa yang jadi lepas anda tonton video ni. Teringin lagi tak? Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.